Stadium Sultan Ibrahim, SSI, merupakan stadium pertama di Malaysia yang menggunakan rumput asli. Stadium ini terkenal dengan kemegahan seni bina serta kecanggihan kemudahan yang dimiliki. Sebab itu ia sering didirikan di seluruh dunia, di gelanggang rasmi pasukan Johor Darul Ta'zim, JDT. Telah menyaksikan beberapa kejuaraan berjaya dimenangi oleh Harimau Selatan dan menjadi kebanggaan Malaysia. Malah diketahui SSI menggunakan rumput Zion Zoysia sekaligus menjadikannya rujukan yang cukup tinggi. Untuk industri bola sepak tempatan, usaha ini juga telah memberi inspirasi kepada pasukan lain untuk mencontohi tindakan meningkatkan kualiti rumput di stadium mereka. Zoysia adalah sejenis rumput musim panas yang berasal dari Asia dan biasa digunakan untuk padang golf dan padang bola sepak kerana saiz dan permukaannya yang lembut. Antara faedahnya ialah rumput jenis ini tahan panas, selain memerlukan air dan penyelenggaraan yang rendah.